Mungkin ada sebahagian daripada kita yang mempunyai uh, definisi sendiri mm -hmm. uh, tanggapan sendiri berkaitan dengan diet ni. Okey, Kalau bercakap tentang diet ni, uh, kita ada dua lah. Sama ada diet untuk nak kurus okay. uh, satu diet untuk kesihatan kita. Diet nak kurus ni, uh, kita kena lihat juga uh, untuk kita nak mengawal kalori dalam badan kita. Kalau diet untuk kesihatan ni, kita kena uh, lihat pola pemakanan. Apa mm. yang kita ambil tu. Mm. Okey, baik. Hari ni kita nak bincang terus bersama dengan Dr. Nadia Nazri yang sudah pun berada secara dalam talian. Mm. Pegawai My, perubatan dan jurulatih kecergasan bertauliah Dari Kota Kinabalu, Sabah Udah, Assalamualaikum Doktor, apa khabar? Waalaikumsalam Terima kasih kerana menjemput saya Dari Kota Kinabalu, okay. Sabah uh, Sebelum alamak kita nak mulakan terima dulu terima Doktor terima Boleh tak kita tutup mic uh, dulu Sebab terima kedengaran terima suara kami, terima kami terima terima uh, Berkumandang okay. sekarang okay. Uh, Sebelum kita nak mulakan dulu Doktor okay, tutup mic dulu Ini cerita yang saya kira Paling ramai nak tahu Sebab kabarnya Kalori deficit diet ini Memang tengah popular sekarang Oh, Aha, yeah? hmm. dan kebanyakan daripada kita ni ada masalah tak tahu bagaimana nak kira kalori. Hmm. Jadi hari ini kita akan bersama dengan Dr. Nadia. Doktor boleh terangkan dulu kepada kami apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan diet kalori Jadi, deficit ini, ini dan bezanya berbanding diet-diet yang, yang lain. Dulu kepada kami. Okay, terima kasih apa dengan soalan tu. Dengan diet, uh, sebenarnya diet ni kebanyakan uh, masyarakat diet, diet kita lain. faham bahawa diet tu uh, ada, adalah calorie deficit. Kalori uh, maksudnya dia ada restriktif uh, pemakanan. Kita, Tapi sebenarnya diet ni adalah cara kita untuk memilih makanan yang terbaik untuk diri kita lah. Maksudnya makanan yang seimbang, tumbuh makronutrien dan mikronutrien Defisit Kalori defisit maksudnya kita mengetahui Total uh, kalori yang diperlukan untuk badan okay. untuk bekerja dengan optima dan kalau katakan kita mengambil kalori secara berlebihan maka berat badan akan uh, menjadi terlebihlah. So kalau melakukan kalori defisit maksudnya mengambil uh, kurang daripada uh, kalori yang sepatutnya perlu diambil. Okey hmm. baik. Jadi kita tanya juga kepada doktor macam tadi pun saya juga berbincang dengan uh, Rena berkaitan dengan uh, apa nama kalau kita pergi kedai makan kan kita yeah. bagi diri kita sendiri ni kita rasa macam tak sempat kalau kita nak kira-kira kalori berapa yang kita ambil dan sebagainya walaupun kita mempunyai kemudahan kemudahan untuk kita nak kira dan sebagainya tapi bagi pandangan doktor sendiri ya kan bagaimana agaknya kalau kita ni kalau pergi ke kedai ke, ke, makan ke ataupun kita nak ambil makanan-makanan dan sebagainya kita nak tahu yang kalori dalam uh, makanan yang kita ambil itu sesuai dengan tubuh badan kita ni doktor Okey, uh, pertama sekali bila mm. kita nak memulakan suatu diet adalah penting kita tahu kalori lah. Kalori mm. okay. dalam badan kita dan Keadaan di mana tahap kesihatan kita pada saat sekarang, hmm. kerana uh, BMI kan setiap orang ada uh, berbeza-beza, ada yang dalam range normal, ada yang terlebih dan ada yang kurang, mm -hmm. betul kan? Betul? So uh, uh, cara yang paling mudah adalah untuk uh, mengisi kalkulator kalori uh, defisit dekat online boleh dapat atau dekat blog saya, uh, ataupun uh, dengan cara pengiraan manual uh, seperti uh, Miflin ni. Setiap lelaki dan wanita dia ada cara pengiraan dia dan kemudian setelah dapatkan uh, contoh kalau kita gunakan wanita 10 kali berat badan tambah 6.25 kali ketinggian sekarang tolak 5 kali umur sekarang tolak 161 bila kita dah dapat nilai itu kita kalikan dengan uh, aktiviti harian kita maksudnya adalah adakah kita memang tak ada buat exercise ke ataupun mm -hmm. macam mana bila kita dah dapat uh, kita dah dapat uh, kalori tu, uh, baru kita boleh uh, plan macam mana kita adakah kita dalam kategori perlu melakukan kalori defisit atau tak? Itu semua pun berdasarkan daripada BMI. Okey. Uh, yeah. Doktor, adakah uh, mereka yang mengamalkan uh, diet kalori defisit ini perlu tahu pemakanan yang perlu diambil contoh waktu sarapan apa yang sesuai uh, untuk diet mereka tengah hari dan juga waktu makan malam? Bagaimana, doktor? Kalau kita dah tahu kalori yang diperlukan contoh kalau kita nak kurangkan berat badan contoh katakan Amina lah ataupun siap siapa lah Miss A dia ber, berdasarkan ketinggian dan berat badan kalori dia pada saat keperluan kalori dia adalah 1600 tapi dia perlu kurangkan berat badan kerana BMI dia adalah tinggi jadi untuk dia mencapai BMI yang sehat kita tahu kan kalau maksudnya BMI yang tinggi, maksudnya kita ada risiko untuk obesiti. Bila kita ada risiko obesiti, kita boleh dapat penyakit diabetes, kencing manis ataupun darah tinggi dan semua penyakit-penyakit yang saya sebutkan ini, uh -huh. penyakit yang terkenal ini sebenarnya, sebenarnya penyakit ini adalah penyakit yang boleh dihindari. Kenapa kita tak hindari untuk dapat penyakit tu dan pilih untuk hidup sehat, betul tak? Betul. So, bila kita dah tahu kalori yang diperlukan contoh dia seribu enam saat ini kerana BMI-nya tinggi so mm -hmm. dia perlukan kurang uh, kurang uh, kurang kalori defisit Masanya dia kena ambil dalam 1004 So saran untuk uh, saranan saya lah. Okay. Kalau kita melakukan kalori defisit, kita tak boleh melakukan kalori defisit yang ekstrim. Okay. Kita kena kurang antara 200 ke 300 saja. Mm -hmm. So secara normal puratanya, kalau kita ingin turunkan berat badan adalah 0.5 um, kilo ataupun 500 gig, uh, gram per minggu untuk kurangkan berat badan. Tapi contoh macam Liana, betul setiap orang uh -huh. yang turunkan berat badan uh, memang pada pertama kali dia melakukan uh, kalori calorie deficit ataupun sebarang diet memang penurunan akan sangat nampak pada bulan yang pertama. Okey. Hmm. Ketara eh. kan, ya. Ya ya, kerana perlahan-pelahan badan kita akan kurang uh, tak tak nampaklah uh, uh -huh. angka yang besar tu. Kerana badan kita sangat efisien. Tuhan dah jadikan macam Tuhan Allah dah jadikan. Dia memang akan beradaptasi dengan apa yang kita makan. Dan dia takut kita, oh adakah um, saya sedang sakit. Jadi saya kena um, menjaga diri saya untuk oh, tak menurun secara drastik. Kan hmm. itu tidak normal. Betul. Okay. Kalau turun agak drastik membahayakan kesihatan tubuh badan kita juga lah kan. Okey, uh, kepada anda semua penonton kalau ada di antara anda yang nak ajukan pelbagai soalan berkaitan dengan diet dan sebagainya boleh ajukan soalan ataupun boleh tengok dah dekat Facebook boleh ataupun anda boleh uh, uh. telefon mm 0377261603 anda boleh telefon dan juga anda boleh hantarkan di Facebook soalan-soalannya. Okey, nak tanya kepada doktor lah kan. Doktor, kadang-kadang ada di antara kita ni yang kata nak kurus ke nasihatkan mereka ni mengamalkan pelbagai jenis diet lah sebab diet ni ada macam-macam jenis diet Diet, yeah. ha, tapi ada di antara kita juga yang salah jenis-jenis uh, diet tu. tu, macam tak kena lah. Dia dah cuba IF, dia dah cuba uh, cuba E, uh, okay. dan sebagainya. Tapi macam still ataupun tetap juga tak turun. Dan juga mereka juga uh, mungkin cuba untuk diet uh, apa kalori defisit ni. Jadi macam mana kita nak kena pasti tubuh badan kita ni sesuai untuk diet yang jenis apa, doktor? Sebenarnya setiap manusia ni berbeza dan setiap cara badan kita nak beradaptasi dengan sesuatu diet tu adalah berbeza. Okay. Jadi yang paling penting adalah cara pemilihan makanan tu sendiri dan jangan melakukan diet yang terlalu ekstrim. kerana oh. diet yang terlalu ekstrim apa yang terjadi akan terjadi gangguan pada hormon yang sangat dia akan backfire pada badan kita. Uh -huh. Kemudian uh, uh, selain daripada gangguan hormon kita juga akan kehilangan otot. Dan otot tu sebenarnya sangat penting untuk kita membantu tubuh badan kita tu membakar kalori. Yeah. So kalau kita kehilangan otot, okay. walaupun kita makan kan? Mm -hmm. Jadi contoh kita waktu mula-mula kita dah buat diet uh, Atkins ke ataupun restrictive calorie, maksud kalori deficit yang ekstrim. Mm -hmm. kita dah kehilangan otot dan tiba-tiba kita betul dah berjaya, mm -hmm. then yo-yo sebabkan craving sebab salah. Okay. Jadi apa yang terjadi? Uh, apabila benda ni terjadilah kan? Dia Um, uh, sekejap, saya dah terlupa <laughs> sebenarnya Sebagian apa ni uh, Okay, kalau kita terlampau melakukan The extreme, okay. kita kehilangan otot kan Jadi otot tu membantu dalam Untuk membakar kalori So kalau benda tu terjadi yoyo Kita dah hilang um, otot okay. Dan bila kita makan benda yang sama kita yang kalori di yang sama tubuh -huh. so, badan kita dah tak boleh membakar uh -huh. makanan tersebut hmm. jadi akhirnya kita pun eh kenapa aku melakukan diet A okay. tapi tak, tak berjaya seperti sebelum ni sebab uh, okay. kita dah kehilangan otot sebab tu dalam melakukan sebarang diet adalah uh -huh. penting uh, pemakanan dan juga kita membina otot dengan melakukan uh, apa ni olahraga uh, lah senaman okey bila do doktor menyentuh tentang penting kita nak tahu pemakanan hmm. kami juga nak ambil kesempatan ni a uh, maksudnya <laughs> awak tak nak tahu ke makanan <laughs> <laughs> sesuai okay. Okay, sebab dia? saya rasa penting uh. juga kita tanya doktor doktor peribadi, secara peribadi uh. saya memang tahun ni nak turun 5 kg banyak tu tetapi mungkin kita nak mulakan dengan lebih mudah uh. sarapan yang sesuai untuk saya dan juga untuk Fai uh -huh. kalau boleh kita uh -huh. nak ke sudut sebelah sini uh -huh. sebenarnya uh, Cik Penerbit kita dah sediakan yeah. uh, antara menu-menu sarapan Betul. untuk pagi ini, Doktor. Uh -huh. uh, kami dah kongsikan sebenarnya uh -huh. maklumat kepada Doktor uh -huh. dari segi berat badan kami, ketinggian uh -huh. kami, nak tahu. Aktiviti senaman. Uh -huh. Aktiviti senaman. Uh -huh. Nak tahu juga uh, berapa banyak kalori yang kita perlukan untuk sarapan. Uh -huh. Apa yang ada hari ini, Fad? Okey, apa yang ada hari ini ada dua jenis menu-menu yang sesuai sarapan untuk saya dan juga Reyna. Uh -huh. Macam uh, saya sendiri, kalau ada perhatikan, Uh, saya dah bagi dah saya punya berat badan ketinggian dan sebagainya yeah. Ini saja yang sesuai untuk saya Untuk saya menurunkan berat badan saya Ini ya, Ini saja Ini, ini semua saya. Uh, saya Betul, ini saya sebab, sebab apa? Sebab apa saya memang memerlukan buah-buahan uh, Untuk kata orang itu memberi kasih tenaga okay. Dan makanan ni, doktor Memang doktor sediakan untuk saya ni. Saya makan pagi ini sampai bila doktor? <laughs> Kak, ha, eh, Sarah, boleh cerita tak dalam balang tu apa? Ah, doktor, okay, doktor, doktor do, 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 ceritalah. Okey, doktor. Mungkin boleh ceritakan sikit ah. Apa yang ada di dalam balang ni selain pada buah-buahan ni? Hmm. Okey, pemilihan uh, hari ni diet untuk sarapan untuk fast dan juga Rina yeah. adalah um cara sarapan yang sangat mudah dilakukan. Mm -hmm. Maksudnya kita boleh meal prep dan rancang dari awal. So untuk fat, mm -hmm. kita lakukan overnight oat. So overnight oat ni kalau buat satu kali boleh tahan tiga hari tau fat. Wow. So untuk pad adalah kita menggunakan Oat, almond milk uh, Chia seed, lepas tu Buah-buahan, so dekat situ ada karbohidrat, karbohidrat kompleks Ada omega 3, uh -huh. ada um, Protein So memang dia dah cukup Dan uh -huh. kenapa saya pilih uh, Chia seed uh, tinggi omega Sebab dia sangat bagus untuk orang lelaki Kerana uh, lelaki Mempunyai risiko mendapat penyakit jantung okay. Lebih tinggi berbanding wanita Uhum. Tapi resipi ni pun sesuai juga untuk wanita sebab tak kala wanita uh, umurnya sudah uh, semakin meningkat a uh, kirakan dia dah perimenopause, menopause kan? Yeah. Risiko untuk mendapat sakit jantung tu sudah hampir sama dengan lelaki. Okey, mm. jadi uh, overnight oat ni uh, kita nak tengok campuran buah-buahan, mm -hmm. Fad boleh pilih. Uh, uh. Oh dia boleh pilihkan atau ambil semuanya, doktor? boleh pilih nak ambil semua pun boleh. Ah okey ha. saya, saya ambil semua, saya ambil semua. Memang campak camp aje kan? Ha. Ah, Strawberry, uh, blueberry dan juga ha ah, ni dia honeydew. Kenapa mengeletar? Pasal <laughs> nak minum. Hey, <laughs> saya biasa nasi lemak je bagi <laughs> breakfast. Okey, banyak mana doktor yang disarankan untuk saya ambil pagi ni? Boleh ambil satu cawan tu? Sesuai? Satu gelas itu. Yeah. Penokain ke cawan saya? Ya, betul? Oh, penuh kan? Hmm. Penuh Janganlah hmm. sampai tumpah. Okey. Okay. Ini, Ini... cabaran uh, di minggu pertama. ya. Kalau ya, Fad. bila bercakap tentang overnight uh, oat ni, ramai yang uh, jap... Mm, mm. <laughs> Hi, nah, itu, itu, itu. Tanggapan, tanggapan mereka. <laughs> uh, Okey. Okay. Tambah-tambah okay. buah, buah lagi, buah lagi. Cepat, Pak. Uh. Saya tak sabar nak buat breakfast hari ni. Okey, okay, okay, okay. okay. <laughs> uh, okay. kacau, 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 kacau ya? Uh, Okey, jadi kita makan. Okey, ini ambil blueberry dulu. Ah, ya? Sihatnya. Okay, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Pertama kali ya. Sebenarnya, Silakan. saya makan. <laughs> hmm. Okey ya. Okey, hmm. okay, boleh teruskan nampaknya ha. ya, doktor. Aa, susu saya, badam. saya ingatkan macam dia punya rasa macam tak menyelerakan ke apa. Tapi... Awak boleh kira boleh makan hari-hari lah ni? Boleh, boleh. boleh. Dia punya aa, yang bagus. ni, dia tak manis sangat. Okay. Tapi manis dia datang daripada buah-buahan ni. Saya semula jadi. Betul yang betul ya? Betul. Ah, Alhamdulillah. Pandai, okay, okay. sambil saya habiskan breakfast saya, sarapan saya ni. Okay. Ah, saya tak sabar aa. ni. Fat ada dua barang saja mm -hmm. tapi saya nampaknya meriah di sini kalau diikutkan ini dah disediakan uh, telur rebus yang dah pun dihancurkan ya doktor bersama dengan yogurt dan juga sedikit garam dan juga lada hitam dan kita ada salad tomato kat sini mm -hmm. uh, ini kita skip sekejap dan juga roti apa yang uh, kita lihat sekarang ni berdasarkan uh, maklumat perkongsian yang kita beri kepada mm -hmm. doktor mm -hmm. ini yang disarankan uh, doktor mungkin boleh cerita sikit sarapan saya ini yang berbeza daripada Fad? Mm -hmm. ha, betul. Sebab uh, daripada info yang saya dapatkan, ketinggian, berat badan, umur dan juga aktiviti adalah berlainan. Mm -hmm. Dan juga kalau wanita ni, um, sebenarnya sesuai je lah. So kita pilih ni untuk uh, Rina. Okay. Hormone uh, bread ni. Mm -hmm. Sebab bagi wanita ni, kita masalah adalah hormon. Mm. Wanita tu memang dia mudah sangat terganggu disebabkan hormon dan yeah. Mula itu kita cepat nak naik berat badan, betul kan? Setuju. Yang yeah, paling penting, <laughs> betul. Satu saya pilih uh, pemakanan ini untuk Rina, uh -huh. macam wholemeal bread ni, dia mempunyai uh, GI yang sangat rendah. Okay. Jadi uh, bila Rina makan kadang uh, kadar insulin dekat badan tu dia tak akan spike naik hmm. dia akan perlahan-lahan jadi just nice kita akan rasa macam kenyang je okey uh, penting it, kita hmm. kena taruh dengan telur tu telur tu as protein oh, and yogurt okay. tu juga protein so hmm. saya nak high protein untuk Rina supaya Rina boleh bina otot okay. dan juga meningkatkan imunisasi dalam badan okay. tapi janganlah kita makan tak sedap kan tak ada garam tak ada kena black black berasalah ya Pemakanan sihat ni bukan makan yang tak sedap tau. Mm -hmm. Pemakanan sihat ni sebenarnya makanan dia sedap-sedap je. Mm -hmm. Setuju. So, kita kurang ilmu macam mana memilih cara pemakanan dan penyediaan yang betul. Dan yang paling penting mm -hmm. kena kena letak sayur-sayuran rina okay. sebab kita tak memerlukan fiber. Fiber daripada sayur-sayuran ni sebenarnya sangat baik mm -hmm. untuk um, apa ni gut uh, untuk dalam usus kita. Kita ada bakteria baik tau dalam usus. Mm -hmm. Dan yang baik ni kalau kita dia orang dia orang akan makan serat-serat ni maksudnya dia orang akan membiak dengan baik dalam badan dia sebenarnya membantu untuk memberikan kesihatan dan boleh menyebabkan kita kurang craving hmm. juga punya kan tahu. Okey, doktor nak tanya sebab ini kita dah letak dengan yogurt kan. Biasalah kalau hari-hari nak makan macam ni mungkin cabaran jugalah kan sebab selera yang sama. Tapi katakanlah kalau saya nak tambah dengan uh, beans ataupun saya nak tukar kepada telur mata uh, bersama dengan sausage ni, hmm. boleh ke sebenarnya? Ha. Okey, bagi saya, bagi saya Rina ya. Yeah. Kalau macam pemilihan uh, contoh macam uh, telur goreng bagi saya okey. Perbezaan antara kalori telur rebus dengan telur goreng, telur rebus kira kan kalau satu satu biji tu uh, lebih kurang 70 ke 90, tengok kalori lah, tengok okay. dia punya kebesar dia. Okay. Tapi kalau kita dah goreng, kalori dia akan slight, uh, sedikit tinggi. Mm Maksudnya 90 ke 110 macam tu. Yeah. Tapi kita boleh untuk makan, tak ada masalah. Asal kita tahu kalorinya. Kemudian nak sedapkan tambah siraca. Dan oh dah... boleh eh? Boleh. Hmm. Sebab tu banyak ilmu masyarakat Malaysia tak tahu. Hmm. Sebenarnya sangat mudah untuk kuruskan badan dengan ilmu dan tak perlu Betul. Tak makan tak sedap. Cikgu Tapi kalau cikgu pula doktor pun dah terangkan. Hmm. Tapi kalau untuk sausage, mm. saya cuma kurang setuju. Kerana hmm. sausage ni dia processed. Dia adalah okay. proses food. Uh -huh. Proses food ni long term bila kita makan, dia akan menyebabkan uh, inflamasi pada badan. Bila terjadi inflamasi pada badan, maka terjadilah pelbagai jenis penyakit. Maka, uh, uh. Sebab tu ada orang yang kena macam celiac uh, disease ataupun um, okay. baik. Ha. Uh. Uh. Doktor, doktor sikit sikit sikit. Okey, anda kata kalau dekat rumah saya tak ada buah-buahan macam ni, saya boleh gantikan dengan buah-buahan apa, doktor? Apa-apa buah-buahan uh? boleh. Tak kisah. Pisang pun. Uh. Bisa okey. Oh, boleh. Ha semua semua tu boleh ya ha. eh, doktor. Ha, okey. Apabila kita mengambil makanan, hmm. kita kena dalam moderation. Okey. Okay. Ha. Dan paling penting kan, kita lupa ha. tadi nak cakap kan? Apa dia? Kalau contoh kalau kita kat luar, kita hmm. takkan kita macam mana kita nak tahu uh, berapa kalori makanan yang kita ambil. Yeah. Paling penting adalah cara pengambilan makanan tu. Portion intake. Uhuh. Ah, contoh macam kalau karbohidrat, karbohidrat macam nasi, kita just ambil segenggam je. Okey, segenggam ni ikut ikut kita punya tangan tau, jangan ikut ikut fat. Kalau <laughs> tangan saya ta ta tangan saya kecil. Terus. Ah, kalau tangan kecil so itulah dia karbohidratnya. Uh -huh. Tapi untuk sayur, sayuran dan buah-buahan, ya ni, se semangkuk Dua tangan, tangan dua tangan. Ah. Nah, macam doa. Ah. Uh, so baik. kalau protein kita uh, se macam mana ni? Hilang. Uh. <laughs> ah. ni, Senilah So, tangan setapak tangan ni tangan. hmm besar tapak Aha. tangan ni ya. Yeah. dan okay. kalau macam lemak baik ni kita kena ambil. Contoh lemak baik mm -mm. Uh, omega uh, uh, sorry a uh, avocado mm -hmm. uh, macam ikan tu semua a uh, tu omega 3. Yang baguslah a uh, mm -hmm. lemak yang baik untuk badan untuk turunkan kolesterol. Mm, dan boleh saya. apa tau, kalau kita makan <laughs> omega 3 kita boleh um burn fat dekat especially dekat bahagian perut tu. Mm -hmm. Okey, baik. Banyak ilmu yang kita dapat banyak, hari ini daripada Dr Nadia yang pastinya insya-Allah doktor mm -hmm. kami akan mulakan sarapan kami uh -huh. uh, dengan makanan yang sihat ini mudah-mudahan dapat uh, menurunkan berat badan. Betul. Terima kasih kami nah, nak berdua, ucapkan. Berdua, ya. Nak nak tahu dia punya Facebook ke Instagram ke ah. apa. Ah uh, nak tahu tentang diet bagaimana doktor. Ha. Uh. Okey, terima kasih untuk uh, rakyat Malaysia boleh membaca secara percuma ilmu perkongsian saya di blog okay. www.nadianazri.com. Okay. Saya kongsikan ilmu dan juga resepi sehat dekat situ. Ah, Baik. Saya tu akan pergi nanti tengok. Ah, Sama lah saya pun. Terima saya kasih. Saya tak boleh nak curi sarapan Rina. Tak boleh, tak boleh nak ambil. Eh. Ah. Terima kasih Dr. Nadia Nazri, pegawai perubatan dan jurulatih kecergasan bertauliah berkongsi mm -hmm. ilmu yang bermanfaat untuk kita. Anda juga yep. pastinya ini boleh menjadi satu suntikan inspirasi lah nak mulakan kehidupan yang lebih sihat, mm -mm. pastinya kena mulakan dengan sarapan yang sihat. Betul. Saya akan mulakan sarapan yang sihat bermula mula pada pun. hari ini. <laughs> mula pun pada hari ini. Memang sedap. Eh? Mm. Okay, jadi anda pun boleh cuba juga di rumah. Okay.